Baik, Assalamualaikum. Kita masuk bab 10. Okey, bab 10, kimia dalam perubatan dan kesihatan. Okey. Cikgu ambil slide daripada Cikgu Nur Azila Khalid. Cikgu ubah suai sikit. Terima kasih. Moga dipermudahkan rezeki. Okey. Okey, kita masuk 10.1, perubatan tradisional, perubatan moden dan perubatan komplementari. Okey, kita nak tengok apa beza dan ciri-ciri untuk setiap jenis perubatan. Okey. Ini adalah topik yang baru dalam KSSM. Masa dulu KBSM tak ada topik ni. Okey. Okey, kita tengok dulu perubatan tradisional. Okey, apakah ciri-ciri, apakah maksud perubatan tradisional? Okey, perubatan tradisional ialah kaedah perubatan yang menggunakan tumbuhan. Okey, sama ada tumbuhan, sekejap eh. Okey, sama ada tumbuhan, haiwan, okey, dan bahan semula jadi yang diaplikasikan secara khusus maupun gabungan. Gabungan mungkin dia join, dia campur sekali lah tumbuh-tumbuhan dengan haiwan sekali untuk buat ubat bagi diagnosis dan merawat penyakit. Yang ni biasa dekat rumah kan, biasanya petua-petua macam mana kita nak bagi kurangkan demam, okey, sakit perut, kurang sakit perut, okey, kita guna biasanya dalam family kita, kita adalah cara-cara perubatan tradisional. Contoh macam kalau dulu-dulu macam cikgu kecil-kecil dulu, kalau sakit perut kami ambil apa, pucuk jambu muda, okey, kunyah-kunyah-kunyah tu letak kat perut, biasanya lama-lama dia lega lah, okey. Okey, maksudnya diguna tumbuh-tumbuhan ataupun haiwan. Okey, gambar ni adalah gamat. Okey, gamat biasanya orang guna untuk bagi luka sembuh. Okey, itu perubatan tradisional. Ciri-ciri dia guna tumbuhan, okey, haiwan ataupun gabungan kedua-duanya. Okey, jadi setiap kaum di Malaysia mengamalkan kaedah perubatan tradisional yang tersendiri. Jadi kita adalah kaum dekat Malaysia ni, Melayu cara dia sendirilah. India cara dia sendiri, China cara dia sendiri. Dia ada kaedah perubatan yang tersendiri. Okey. So ini petua-petua yang biasa cikgu ambil daripada internet ni. Okey, contoh kalau rambut berbuah, ambil daun buluh. Okey, kalau demam kita ambil apa tu, daun aloe vera, okey, ataupun air asam jawa, okey. Ataupun kalau ni meredakan suhu badan yang tinggi, kita ambil lendir lidah buaya kan. Pun asam jawa, sama lah sebelum tidur ramaskan asam jawa. Ni kecil-kecil dulu kita biasa buat kan, mak kita akan ambil air asam jawa ataupun air aloe vera untuk jelum, nak bagi kurang panas. Lepas tu kalau sakit gigi, tumbuk apa tu, cengkeh ataupun bawang putih, letak dekat lubang dekat gigi tu, jadi kuranglah sakit gigi. Itu adalah petua-petua untuk perubatan tradisional. Okey, ciri-ciri perubatan tradisional, kos rawatan yang rendah. Senanglah, rendah je sebab kita ambil sekeliling rumah kita aja. Jadi kos rawatan yang rendah. Kemudian kita guna ciri yang kedua. Kejap. Okey. Okey, ciri yang pertama, ulang balik. Ciri yang pertama, guna bahan semula jadi, tumbuhan ataupun haiwan. Okey, ciri kedua, kos rawatan yang rendah. Yang ketiga, keberkesanan rawatannya perlahan sikit lah. Berbanding dengan ubat moden, dia lambat sikit, ambil masa sikit. Kemudian ciri yang ketiga, yang keempat, diwarisi dan diamalkan turun-temurun. Dulu tok kita pun buat macam tu. Tok bagi petua dekat mak kita, lepas tu mak kita bagi petua dekat kita. Kita esok ada anak-anak pun, kita buat benda yang samalah, okay, sebagai alternatif kan. Okay, kemudian pembuktian keberkesanan secara pengalaman. Okay, pengalaman lah, pengalaman tok-tok kita dulu, pengalaman mak-mak kita dulu. Kalau kita guna daun aloe vera ni, memang lega. Jadi itu pengalaman. Okay, itu adalah ciri-ciri perubatan tradisional. Okay, kita tengok pula perubatan moden. Okay, perubatan moden ni merujuk kepada campuran seni merawat dengan pelbagai bidang ilmu sains. Okay, melibatkan ilmu sains yang mempunyai hubungan langsung dengan sains kesihatan dan bioperubatan. Okey. Jadi dia lain sikitlah daripada perubatan tradisional sebab dia melibatkan perubatan klinikal ataupun penyelidikan perubatan dan pembedahan. Itu moden punya lah. Kita dah nampak beza di antara perubatan moden dan juga perubatan tradisional.
Okey, ciri-ciri perubatan moden. Okey, ciri-ciri perubatan moden. Sekejap. Pembuktian keberkesanan secara klinikal. Okey, secara klinikal. Yang ini bukan berdasarkan pengalaman, dia ada bukti kukuh lah secara klinikal. Jadi, kos rawatan yang mahal. Jadi, yang ini memang kita ada pengalaman lah. Kalau dekat hospital swasta, kos rawatan sangat mahal. Okey. Rawatan menggunakan ubat-ubat sintetik. Okay, maksud ubat-ubatan sintetik ni maksudnya ubat-ubatan yang kita buat sendiri. Bukan secara alami. Okey, sintetik. Menggunakan kaedah moden seperti pembedahan, rawatan laser dan radioterapi. Okey, ini adalah ciri-ciri perubatan moden. Okey, last one. Rawatannya adalah lebih berkesan dan lebih cepat. Contoh kalau pembedahan, kita buang teruslah. Maksudnya kalau kita ada apa masalah, contoh ada nanah dalam kaki ke disebabkan jatuh ataupun accident sebagainya, doktor akan buat pembedahan, buang terus. Okey, jadi lebih berkesan dan lebih cepat. Okey, itu ciri-ciri bagi perubatan tradisional. Okey, untuk yang ketiga, perubatan komplementari. Kita nak komplementari. Maksudnya kita nak bagi lengkap lah. Okay. Okay, perubatan komplementari secara praktisnya merujuk kepada kepelbagaian kaedah dalam penjagaan kesihatan. Okay, keyword dekat sini. Dalam penjagaan kesihatan yang berasal daripada pelbagai bentuk budaya sejak berzaman. Okay. Kaedah ini spesifik kepada produk semula jadi, senaman badan dan minda. Ini perubatan komplementari. Okay, kaedah ini boleh digunakan bersama rawatan moden bagi merawat sesuatu penyakit seperti rawatan kanser. So dia boleh gabung dengan perubatan moden. Okay, perubatan komplementari. Apa jenis perubatan komplementari ni? Saya kita tengok contoh-contoh dia. Okay, ciri-ciri perubatan komplementari yang pertama. Okay, mengambil kira pandangan pengamal perubatan moden dan tradisional. Okay. Jadi dia tak boleh buat suka-suka hatilah, kena ambil pandangan daripada perubatan moden dan juga perubatan tradisional. Tidak melibatkan pembedahan. Kamu kena ingat kalau pembedahan ni hanyalah perubatan moden. Okay. Tak melibatkan jahitan terhadap tubuh badan. Pembedahan dengan jahitan ni khas untuk perubatan moden sahaja. Tradisional pun tak ada. Okay. Tidak menggunakan ubat-ubat terapeutik, dadah dan bahan sintetik kimia. Yang ni semua ubat-ubatan terapeutik, dadah dan bahan sintetik kimia ni khas untuk perubatan moden. Okey, bagi komplementari tak ada. Okey, tak melibatkan. Okey, ubat-ubatan yang digunakan dalam perubatan tradisional, moden dan komplementari. Kita tengok jenis, tadi kita tengok ciri-ciri. Sekarang kita nak tengok pula apakah ubat-ubatan yang digunakan dalam ketiga-tiga jenis perubatan. Okey, ubat ialah dada atau bahan yang diambil untuk mengawal kesihatan. Okey, nak kawal kesihatan, nak rawat ataupun nak cegah penyakit. Okey, ada tiga. Satu kita kontrol, satu kita rawat, satu lagi kita cegah. Okay, ubat dan rawatan ini perlu didapatkan daripada pihak-pihak yang bertauliah. Okay. Pihak-pihak yang bertauliah ni maksudnya yang ada yang ni lah macam farmasi kan. Dia ada tauliah dia lah. Dia belajar berapa lama dalam bidang farmasi. Bukan kita boleh ambil daripada sekian-sekian orang. Maksudnya dekat sini kita tak boleh sewenang-wenangnya beli ubat-ubatan dekat pasar malam. Okay, ataupun secara online. Rasa kita sakit apa, kita terus cari dekat Shopee. Oh, ini ubat yang sesuai ni, terus kita beli. Tak boleh macam tu. Kita kena ada, kita kena pastikan kita beli tu daripada pihak-pihak yang bertauliah. Okay. Kita tengok apakah ubat tradisional yang digunakan. Okay, ubatan tradisional ialah ubat yang diperoleh daripada sumber semula jadi. Yang ni yang kita jelaskan tadi kan. Kalau tradisional biasanya diambil daripada sumber semula jadilah seperti tumbuhan dan haiwan tanpa diproses secara kimia. Okay. Ubat ini diamalkan sejak zaman dahulu. Okay. Dan okay, contoh di sini macam cikgu beritahu tadi. Okay, aloe vera. Okay, lendiran. Kita ambil lendiran dia. Jadi kita ambil fresh lah. Lendiran tu tak campur dengan bahan kimia yang lain. Okay. Mengurangkan kesakitan kulit akibat sunburn. Macam kita main panas tu.
muka kita panas, cara dia bila kita rehat sat, ambil landiran, letak kat muka dia, kurangkanlah kepanasan tu. Kalau bagi kaum Cina, mereka gunakan ginseng. Okay, ginseng ni akar pokok ginseng ni herba yang popular digunakan untuk memelihara kesihatan badan. Kalau kita biasa pergi kat kedai ubat Cina, memang ginseng ni memang banyaklah dijual. Okay. Kemudian halia. Halia ni dekat dapur rumah kita je, tapi dia ada kemampuan untuk contohnya melegakan bengkak dan sengal-sengal pada badan. Biasanya kalau badan kita ada angin banyak, kita akan bancuh air halia kan. Okay, air halia untuk menghilangkan angin dalam badan. Itu contoh ubat-ubatan bagi tradisional, perubatan tradisional. Okay, ada lagi kan, pokok bunga raya. Masa kecil-kecil dulu pun kita gunakan daun bunga raya untuk kurangkan demam. Ini satu lagi ya, daun dia melegakan sakit kepala dan merawat masalah keguguran rambut. Okay, jadi kalau nanti kamu dah ada rumah sendiri, eloklah kamu tanam pokok bunga raya, sebab terdesak-terdesak kita boleh gunakan untuk rawatan. Okay, sebab ini tak bahaya, sebab kita guna apa tu, bahan yang semula jadi, dia tak ada bahan kimia, so tak ada masalah. Okay, contoh satu lagi, quinina, kulit pokok cincoca species, cichona species, sorry, digunakan untuk membuat ubat penyakit malaria. Penyakit malaria ni demam, demam malaria disebabkan oleh nyamuk. Okay, nyamuk tiruk. Okay, now kita tengok ubat moden. Okay, ubat moden ni memang lain lah daripada ubat tradisional. Okay, apa ciri-ciri dia? Dihasilkan dalam makmal. Okay, kemudian dipasarkan secara meluas melalui farmasi kan. Okay, ubat moden disediakan dalam pelbagai bentuk. Ada yang pil, ada kapsul. Okay, dalam bentuk ampaian, okay, dalam bentuk larutan. Okay, bergantung pada penggunaan, ubat moden dikelaskan kepada tiga jenis: analgesik, antibiotik dan psikoterapeutik. Okay, analgesik, antibiotik dan psikoterapeutik. Okay, kita tengok satu persatu. Okay, analgesik. Kita biasa makan tapi tak tahu dia jenis apa. Okay, ubat ini berfungsi untuk melegakan kesakitan. Nak bagi lega je. Dia tak menyembuhkan, dia hanya melegakan kesakitan. Okay, contoh analgesik adalah aspirin, paracetamol dan codeine. Ini contoh. Kita makan panadol. Panadol tu dia adalah paracetamol. Itu jenama dia saja, kan? Kalau rasa tak larat, sakit apa, tu mak kata telan panadol sebiji. Ataupun yang perempuan kan, kalau period pain kan, selalu sakit senggugut tu, makan panadol 2 biji, lega. Tapi janganlah makan selalu. Kalau boleh tahan, kita kontrol lah. Okay, melegakan kesakitan. Ingatlah, analgesik untuk melegakan kesakitan. Okay, antibiotik. Ubat ini untuk membunuh dan menghalang pertumbuhan bakteria. Ingatlah, antibiotik ni untuk bakteria. Ubat ini dihasilkan daripada kumpulan mikroorganisma seperti fungus atau bakteria yang boleh melawan bakteria penyebab penyakit. So, kalaulah penyakit yang disebabkan oleh virus, sesuai ke tidak kita ambil antibiotik? Sesuai ke tak? Contoh sekarang COVID-19 kan? Ada dah doktor bagi antibiotik? Tak ada. Sebab tak berkesan lah. Antibiotik ni khas untuk penyakit-penyakit yang disebabkan oleh bakteria. Barulah doktor bagi antibiotik. Okay. Ubat ini dihasilkan. Okay, now. Ubat ini boleh dihasilkan melalui sintesis bahan kimia. Okay, ada juga yang dihasilkan oleh mikroorganisma. Ada juga yang kita boleh sintesiskan daripada bahan kimia. Okay. Ubat ini perlu dihabiskan mengikut dos. Kita ada experience kan? Kalau pergi dekat klinik, bila doktor bagi antibiotik, doktor kata, tolong habiskan antibiotik. Ada sebab dia. Okay? Kenapa? Kita nak pastikan bakteria yang ada, yang menyebabkan penyakit kita tu, dihapuskan sepenuhnya. Kalau kita makan tak habis, maksudnya dos tu dia tak habis. Jadi bakteria tu dia mampu untuk bermutasi ataupun dia mampulah untuk teruskan penyakit kita tu.
Jadi kita kena habiskan sebab doktor bagi tu dah ikut dos yang betul dah. Lagi satu, antibiotik ni ada dijual tak di farmasi? Ada tak dijual di farmasi? Macam contoh lah, cikgu rasa cikgu nak ni lah, katalah cikgu ada jangkitan dekat kaki kau, contoh. Lepas tu malas nak jumpa doktor sebab kalau jumpa doktor nanti kos mahal sikit. So apa yang cikgu buat, cikgu pergi dekat farmasi. Saya nak antibiotik lah, kaki saya ni luka lah sebagainya. Ada tak farmasis tu nak bagi? Kita akan bagi punya. Okay, melainkan kita pergi dekat doktor, doktor bagi preskripsi tu. Dia kata dia bawa bagi satu surat dan kita pergi kat farmasi, barulah farmasis akan bagi antibiotik jenis apa. Kalau sesaja kita nak beli dekat farmasi, dia tak akan bagi. Sebab dia mestilah mengikut dos. Mesti doktor yang akan proofkan, baru kita boleh dapat. Contoh antibiotik adalah seperti penicillin dan streptomycin. Okay, ada orang juga yang ada alah terhadap antibiotik. Jadi kita kena tahulah apa dia antibiotik yang alah, okay, yang kita tak boleh makan. Okay. Alright, yang ketiga, psikoterapeutik. Okay. Psycho, nampak kan perkataan psycho. Okay, ubat ni digunakan untuk merawat pesakit psychiatric. Penyakit psychiatric. Okay, penyakit jiwa lah ni. Okay. Ubat ini tidak boleh diambil sewenang-wenangnya dan perlu mengikut dos yang ditetapkan oleh doktor. Ini pun doktor yang bagi. Okay, ubat. Yang ni ubat, ubat ni boleh dikelaskan kepada tiga jenis. Stimulan. Stimulan ni macam stimulus, macam perangsang lah. Stimulan ni perangsang. Ubat ni merangsang dan mengaktifkan kegiatan otak, badan dan perasaan pesakit. Contoh, amfetamina. Ini macam diadus. Okay. Contoh, amfetamina. Kemudian antidepresan. Depres, dia murung. Contoh zaman lo ni kan, zaman COVID-19 ni, ramai orang depres lah sebab ada ramai yang hilang kerja, tak boleh nak beriadah, tak boleh nak pergi melancong, ramai duduk kat rumah, tak tahu nak buat apa. So kalau ikut statistik kan, makin ramai orang yang murung. Okay? Ada yang masalah, lepas tu tak tahu nak luah kat siapa, lepas tu bunuh diri. Statistik makin bertambah sekarang kan. Jadi ubat ni dia berfungsi untuk mengawal keadaan kemurungan. Okay, contoh imipramin, amitriptilin. Nama apa cikgu pun baru dengar ni nama dia. Imipramin dan amitriptilin. Kalau siapa yang dalam bidang farmasi, dia biasalah nama-nama ni. Okey, yang ketiga antipsikotik, ubat penenang. Okey, contoh tranquilizer, barbiturat, dozapin dan haloperidol. Okey. Nama-nama ni kalau boleh ingat, alhamdulillah. Kalau tak ingat, ingat yang ni. Okey, contoh-contoh ni. Stimulan, antidepresan, antipsikotik. Okey. Okey, perubatan komplementari. Yang ni lain sikit eh. Perubatan ni tidak hanya memfokuskan usaha merawat penyakit, tetapi dia nak pastikan pesakit sentiasa sihat secara holistik, secara menyeluruh. Okay, merangkumi fizikal, mental dan emosi. Okay, contoh. Okay, perubatan komplementari ialah rawatan tambahan. Dia nak bagi tambahan saja yang dilakukan bersama dengan perubatan moden dalam merawat penyakit. Okay, contoh. Akupuncture. Bisa dengar kan? Akupuncture. Okay, akupuncture ni kita gunakan jarum steril. Maksud jarum steril ni yang dia dah basmi kuman dah. Maksudnya dia ada dah ada mesin untuk apa tu, jarum-jarum ni kita nak basmi kuman. Maksudnya dah tak ada lah, jarum ni dah tak ada bakteria, virus sebagainya. Kok dah bersih dah lah. Okey. Dimasukkan ke dalam titik-titik tertentu pada kulit yang disebut titik akupuncture. Ini bukan orang biasa boleh buat lah. Mereka mendapat latihan lah. Siapa yang melakukan akupuncture ni, mereka dah ada latihan dah untuk mengenal pasti kat mana titik-titik tu ada pada kulit kita. Kalau dia pun beri kat kita jarum, kita pun tak tahu nak letak kat mana kan. Mesti ada latihan yang tertentu. Okey. Kemudian jarum ni dimasukkan secara perlahan dan lembut. Bukan mencucuk suka hati je. Dia pun ada teknik yang tertentu. Jadi bila ada jarum ni masuk dalam titik-titik akupuncture tu, akan merangsang sistem saraf untuk melegakan kesakitan. Ini adalah perubatan komplementari. Dia tak guna pun
pembedahan, dia tak buat pembedahan, dia tak guna pun ubat-ubatan eh. Okey. Yang kedua, kiropraktik. Ha, yang ni kalau biasa tengok dekat internet pun ada yang jenis dia tak boleh jalan lama dah, tapi bila dia pergi dekat ahli kiropraktik ni, dia betulkan tulang balik, sakit belakang dan sebagainya, ha, dah boleh jalan dah. Okey, tak perlu buat pembedahan pun. Okey, dia tak guna ubat. Dia guna kemahiran ahli kiropraktor. Ahli kiropraktor, kaedah kiropraktik. Yang ni pun mereka ni terima macam latihan sampai betul-betul boleh guna untuk pelanggan. Bukan main suka-suka hati, main kepak sana kepak sini, silap-silap hak elok jadi teruk. Kan boleh pun kan? Okay, untuk membetulkan semula kedudukan tulang. Sebab tulang belakang kita ni disebabkan kita punya apa tu, aktiviti harian kita. Macam contoh sekarang kan duduk dekat meja komputer lama-lama, jadi tulang belakang kita pun tak straight elok kan. Jadi lama-kelamaan jadi sakit belakang. Pertama macam orang repair PC dan sebagainya tu, selalu sangatlah sakit belakang. Okay, jadi pergi dekat ahli kiropraktik ni, dia akan betulkan semula tulang yang tak duduk dalam kedudukan yang betul. Okay, jadi mereka ni guna tangan je. Nampak ha? Guna tangan je. Kiropraktik berkesan untuk merawat sakit belakang, sakit leher, sakit sendi, sakit kepala dan kecederaan sukan. Okay. Yang ni biasalah kan, urutan tradisional, kaedah yang memanipulasikan tisu lembut badan menggunakan tangan dan jari penumbuk. Yang ni biasa kita lah, sakit-sakit kaki kan, kita urut kan. Urut dapati dapat melegakan keresahan, kesakitan, keletihan dan ketegangan otot. Setengah-setengah kan dia pun macam stres kerja, nanti dia pilih dekat apa tu, bahagian-bahagian urutan yang ni kan, pergi dekat orang yang boleh mengurut dan urut elok-elok, lepas kita rasa lega. Okay. Now kita tengok yang keempat, homeopati. Okay. Homeopati ni adalah ubat yang sesuai diberikan kepada pesakit berdasarkan gejala yang ditunjukkan, seperti demam, rasa sakit dan batuk. Okay, ubat yang diberikan menguatkan, nampak kan cikgu highlight ni, menguatkan keupayaan tubuh. Okay, menguatkan keupayaan tubuh melawan penyakit yang menyerang. Dia bukan dia bagi lega terus, ya, dia nak kuatkan, dia bagi badan kita sendiri yang akan lawan penyakit tu. Keupayaan badan kita yang akan lawan. Jadi dia rangsang sistem dalam badan kita untuk melawan penyakit. Itu homeopati. Jadi dia ambil masa lambat sikit lah, sebab kita nak rangsang kita punya sistem badan supaya lawan penyakit tersebut. Kalau macam perubatan yang moden tu, dia direct terus kan, terus kita rasa lega, dia cepat. Tapi homeopati ni lambat sikit, sebab dia ajak badan kita untuk kuat lawan penyakit tu. Okay. Dan kita ada terapi herba. Terapi herba ni guna tumbuhan atau bahagian tumbuhan yang memiliki khasiat untuk mengubat penyakit. Contoh akak kayu ke daun-daun kan. Jadi penggunaan herba lebih diyakini oleh orang ramai kerana sumber semula jadi dan tak mendatangkan kesan sampingan. Okay, sebab tak ada dadah yang memudaratkan kesihatan. Okay, penggunaan ubatan buatan manusia daripada sumber semula jadi. Okay, ubat dihasilkan daripada dua sumber, sama ada sintetik. Sintetik ni maksud dia buatan manusia atau daripada sumber semula jadi, ataupun nanti kita tengok yang apa contoh-contoh dia. Jadi ubat tradisional biasanya diperoleh daripada sumber semula jadi, yang kita ulang tadi kan. Manakala kebanyakan ubat moden dihasilkan oleh manusia. Okey. Sekejap. Jadi kita boleh bandingkan ciri antara ubatan manusia dan juga daripada sumber semula jadi. Yang pertama, kita tengok ubat-ubatan buatan manusia dulu. Dihasilkan di makmal dan dikomersialkan secara besar-besaran. Okey, contoh vitamin C. Kalau kita tak ada duit nak beli vitamin C dekat farmasi, kita boleh juga dapat vitamin C dari sumber semula jadi. Buah-buah apa yang banyak vitamin C? Siapa tahu? Buah apa yang banyak vitamin C? Oren. Ya, oren. Buah-buahan citrus, oren. Lepas tu macam mulberry. Mulberry ya. Apa berries-berries tu kebanyakan banyak vitamin C. Kemudian kita ada jambu batu. So jambu batu pun banyak vitamin C.
Jadi senanglah. Maksudnya badan kita ni dia bukan nak banyak sangat vitamin C keperluan. Kalau kita makan lebih pun vitamin C tu akan disingkirkan daripada badan kita melalui air kencing. Ha, kalau kita beli dekat farmasi pun kita boleh makan lebih kurang yang yang biasa je. Tak payah ambil yang sampai 1000 mg tu. Kita ambil yang 500 mg pun dah cukup. Okay. So, perlu diambil secara berterusan. Kalau ubat-ubatan manusia ni kena ambil secara berterusan. Biasanya untuk penyakit kronik. Ha, contoh, kalau kita didiagnose penyakit kencing manis, maka seumur hidup dia kena makan ubat. Okay? Ha, ataupun penyakit yang kita ambil tapi kalau dah sembuh, kita berhenti. Okay? Kalau ubat daripada sumber semula jadi, perlu diambil atau diamalkan secara berterusan juga dalam jangka masa yang lama. Okay? Kalau ubat-ubatan manusia, bukti penyembuhan berdasarkan ujian klinikal. Ha, kalau semula jadi ni, berdasarkan pengalaman lah. Okay. Ubat-ubatan manusia berisiko mendapat kesan sampingan jika digunakan tanpa nasihat daripada doktor. Okay. Kalau sumber semula jadi, berisiko mendapat kesan sampingan jika digunakan tanpa yang betul ke tak ni, berisiko mendapat kesan sampingan jika digunakan tanpa nasihat daripada doktor. Pesakit tidak mengikut dos. Yang ni pun sama, yang ni sama. Sebab perbandingan ni dia ambil ciri perbezaan dan juga persamaan. Itu maksud perbandingan. Okey, kesan penyalahgunaan ubat-ubatan. Ubat-ubat ni bukan boleh kita salah guna. Dia ada kesan dia. Okey, ubat mesti digunakan dengan tujuan yang betul, iaitu untuk menyembuhkan penyakit. Penyalahgunaan ubatan berlaku apabila seseorang menggunakan ubat-ubatan dengan cara yang salah, seperti guna ubat bukan untuk sembuh. Okey, contoh orang ambil ubat batuk kan. Nak bagi apa khayal dan sebagainya. Itu salahlah. Okey, jadi akan mengakibatkan risiko kesan sampingan. Okey. Apakah kesan dia? Kesan sampingan dia menyebabkan kematian. Orang suruh ambil Panadol 2 biji je, dia pergi ambil 20 biji. So, matilah dia. Betul tak? Stres sangat. Ambil banyak-banyak. Tak boleh. Okay, ambil 2 biji cukup. Okay, menyebabkan ubat itu kurang berkesan untuk melawan penyakit, maka penyakit yang diingin diubati tidak sembuh. Okay. Selain daripada itu, kalau kita salah ambil ubat, akan menyebabkan kesan sampingan yang teruk. Contoh, muntah, sakit kepala, demam dan pingsan. Yang ni yang bahaya ni. Contoh ubat batuk tadilah menyebabkan ketagihan ubat jika diambil secara berlebihan. Yang ni ketagihan. Nanti nampak saja ubat batuk dia nak makan. Nampak je ubat batuk nak makan. Ketagihan. Otak tak boleh nak kontrol. Okay. Alright. Uji minda. Pekat-pekat jawab lah. Nak type pun boleh. Okey, yang pertama. Kita tengok soalan. Kita terus ke soalan. Soalan struktur. Nyatakan satu penyakit yang boleh dirawat oleh Halia. Halia boleh buat. Okey, good. Lagi? Orang lain? Nak buang angin dalam badan? Nak legakan bengkak. Okay? Contoh jatuh dalam longkang, kaki bengkak. Kalau malas nak cari ubat, ada halia kat rumah, ambil halia tu tumbuk, tempek dekat bengkak tu, balut. InsyaAllah akan kuranglah bengkak tu. Okay? So, melegakan bengkak, dapat jawapan betul. Melegakan sengal badan, boleh. Menghilangkan angin dalam badan pun boleh. Tu. Yang ni either one lah, pilih sebab satu markah saja kan. Kita ambil satu je lah. Alright. Namakan jenis kaedah rawatan di soalan 4A bahagian 1. Kaedah rawatan apa ni? Senang je kan. Tradisional. Senang je sign ni. Okay. Kaedah tradisional. Okay, next. Namakan satu jenis ubat yang boleh digunakan untuk membunuh bakteria atau mencegah pertumbuhan bakteria. Antibiotik. Senang je. Antibiotik. Nampak? Senang soalan sains. Senang ya. Okey, terangkan mengapa pesakit yang dirawat dengan jenis ubat yang dinyatakan
perlu menghabiskan ubat yang diberikan oleh doktor. Ya, bakteria dapat dihapuskan. Nah, bakteria dapat dihapuskan. Ha, banyak jawapan ni. Ha, semuanya betul ni. Okey, nampak dua markah. Okey. Antibiotik mesti dihabiskan supaya semua bakteria dimusnahkan atau mati. Yang kedua, kalau dua markah, lebih baik kita buat dua jawapan lah. Okey. Bakteria yang tidak mati akan bermutasi. Okey. Ni ada empat jawapan ni. Pilih-pilih mana-mana dua. Okey, bakteria yang bermutasi akan membina daya tahan terhadap antibiotik. Kan macam cikgu bagi tahu tadi kan, kalau kita tak habiskan bakteria tu, dia masih mampu hidup lagi. Kalau kita tak habiskan antibiotik tu, jadi dia akan mutasi. Dan bila dia mutasi, dia tak akan berkesan lagi dah dekat antibiotik yang kita makan tu. Okey. Bakteria mutasi akan kebal terhadap antibiotik dan tidak memberi kesan lagi. Okey, antibiotik tak akan memberi kesan lagi lah. Okey. Lepas ni kena bagi habis. Okey, tengok soalan kertas satu. Antara berikut yang manakah merupakan fungsi ubat psikoterapik. Terapeutik, sorry. Psikoterapeutik. Perkataan psycho ni. Psycho. Keyword dia kat psycho. Apa jawapan? Menghilangkan rasa rasa. Okey, mengurangkan rasa sakit, kita makan jenis yang apa tu, Panadol tu kan, paracetamol, aspirin tu. Okey, merawat penyakit disebabkan bakteria, antibiotik. Merawat penyakit sendi, sama ada kita makan ubatan sintetik ataupun urutan kan. So, jawapan dia adalah very good, menghilangkan rasa resah. Nah, bila rasa resah ni dia masuk berkaitan dengan jiwa lah. Jadi kita ambil ubat psikoterapeutik. Okey. Ni mai ikut mana ada, oh dia tersilap. Okey, tak apa. Raja di atas menunjukkan satu kaedah rawatan. Ha, apa dia guna apa tu? Akupuncture kan? Nyatakan satu ciri. Dia bukan tanya nama kaedah, dia tanya satu ciri kaedah rawatan tersebut. Melegakan kesakitan. Okey, contoh. Ini ciri dia lah. Tengok balik nota yang ciri untuk yang apa tu, kaedah complementary kan? Kaedah complementary dari segi akupuncture. Tidak melibatkan pembedahan. Tu ciri dia. Kamu hati-hati nak. Kadang-kadang dia bagi gambar ni, kita pun kelangkabut tulis acupuncture. Sedangkan dia tanya ciri. Baca soalan betul-betul. Okey, tidak mengambil ubat-ubatan. Tu ciri kedua. Salah satulah cikgu bagi empat jawapan ni. Mengambil kira pandangan semua ni, rawatan tambahan untuk perubatan moden atau tradisional. Okey, dapat kan? Okey, patah balik soalan objektif. Antara berikut yang manakah bukan ciri-ciri perubatan moden? Nah, senang kan? Murah. Ah, murah. Yang ni ciri mana? Tradisional. Okey. So B lah. Okey. Soalan 8. Yang manakah benar tentang antibiotik? Bahan kimia digunakan untuk memusnahkan jangkitan bakteria. Okey. Betul. Okey. Okey, yang manakah contoh bagi perubatan complementary? Yang mana? A B C D? Yang mana? Kemoterapi? Perubatan? Moden kan? Pembedahan pun? Moden. Radioterapi pun? Moden. So jawapan ni apa? Bersenam. Okay. Ada juga komentari yang dia suruh pesakit dia bersenam. So A lah. Okey. Apakah kesan sampingan jika pesakit tidak menghabiskan antibiotik? Dia boleh tanya dalam soalan struktur ataupun dia boleh tanya dalam soalan objektif. Kalau objektif legalah, senanglah kan? Apa jawapan dia? Tidak
A, B, C, D? D kan? Bakteria yang tertinggal akan mengalami mutasi dan menjadi imun terhadap antibiotik tersebut. Okey, pandai. Semua boleh jawab. Senang ya topik hari ini. Sebab kita ada experience tentang semua yang kita belajar hari ini. Bukan benda baru kan? Okey, so tugasan. Kamu buat practice formative. Izani. Izani baru masuk, Izani. Tak apa, nanti cikgu record. Okay, tugasan practice formative 10.1. Cek buku teks muka surat 211. Kamu buat. Lepas tu hantar untuk cikgu semak. Tolong hantar untuk cikgu semak. Kemudian, nombor 2. Kamu lengkapkan modul sign. Dekat malam-malam sikit tolong peringat. Cikgu akan bagi jawapan. Untuk kamu semak sendiri. Yang cikgu nak semak, yang nombor yang satu tu practice formative. Yang nombor 2 tu kamu buat sendiri, tapi ni tanggungjawab cikgu bagi buat, dan nanti cikgu bagi jawapan, kamu tick sendiri jawapan dia. Boleh ya? Boleh. Ha, okey. So esok masuk awal sikit eh, kalau tak ada masalah apa masuk awal sikit. Okey, kita jumpa lagi esok insya-Allah. So jangan lupa isikan kehadiran. Dalam nanti cikgu bagi apa survey hat tu. Okey, ada soalan tak apa-apa untuk hari ni? Tak ada. Tak ada.